Hai, assalamualaikum. Saya Hisham Wahab daripada Pakar HR Sdn Bhd. Ada soalan yang bertanya kepada saya. Dia kata, "Tuan, kalau saya tamatkan ataupun saya tutup syarikat enterprise saya, adakah saya patut beri offer letter baru kepada staff saya? Sebab dulu saya hire di bawah enterprise, sekarang saya hire di bawah Sdn Bhd." Baik, jawapan saya ialah yang pertama, kalau sekiranya kita menutup operasi perniagaan tu, kena faham bahawa lantikan pekerja ini bergantung kepada syarikat mana yang tawarkan dia bekerja. Dalam kes ni, kalau sekiranya syarikat yang tawarkan dia bekerja mula-mula tu adalah enterprise, maka perlu keluarkan offer letter yang baru. Yang kedua, apa yang anda perlu lakukan, keluarkan satu surat penamatan perkhidmatan daripada syarikat enterprise tersebut, menyatakan bahawa mereka ditamatkan perkhidmatan daripada syarikat enterprise tu. Sebab kita dah tutup dah syarikat enterprise tu. Dulu mereka dibayar gaji dan bekerja bawah enterprise. So bila kita nak upgrade kepada Sdn Bhd, so beritahu dengan dia, minta maaf, kita dah tutup operasi, maka kita bagi dia surat penamatan perkhidmatan. Yang ketiga ialah keluarkan terus surat tawaran yang baru bekerja di bawah syarikat Sdn Bhd. Jadi maksudnya dalam keadaan yang sama, bagi dia termination letter dan kita bagi offer letter yang baru. Maksudnya tak ada perubahan apa-apa dari segi operasi perniagaan. Maksudnya tak ada perubahan apa-apa daripada segi mereka ni sebagai pekerja. Yang berubah adalah syarikat yang melantik mereka ini bekerja. Tuan-tuan dan puan-puan, jumpa lagi dalam sesi video akan datang.